Itulah kita nak measure of attainment dia. Kan? Attainment dia begitu. Baik. Macam mana lagi nak measure-nya? Kita kena baca dulu, kena tahu membacanya. Jadi cuba kita baca statement yang pertama. Statement pertama tu knowledgeable and technically competent in civil engineering discipline in line with the industry requirement. Keyword dekat sini yang pertamanya keyword ialah knowledge. Knowledge. Cuba highlightkan knowledge ni. Lepas tu kita kata kalau knowledge ini learning outcome ni, learning outcome nombor berapa? Satu. Kalau knowledge ni learning outcome nombor satu. Keyword yang kedua ialah technically. Maknanya keyword dekat sini yang kedua ialah technical. Technical ini learning outcome nombor berapa? Dua. Ada lagi tak keyword dekat sini? Keyword yang menggambarkan learning outcome ada tak? Nampak-nampak macam tak ada kan? Habis dah. Okey, kita pergi pula pada statement yang kedua. Statement kedua kata effective in communication demonstrate good leadership in organization. Keyword dekat sini yang pertama ialah effective communication. Communication ini adalah learning outcome yang keberapa? Empat. LO nombor empat. Boleh follow? Next keyword ialah leadership. Yang ini learning outcome nombor berapa? Sembilan. Nombor sembilan yang ini. Laginya keyword ada satu lagi. In an organization. Yang ini melambangkan learning outcome yang mana? Yang nombor 8. 8 entrepreneurship. Nombor 7 lifelong learning. Nombor 5 iaitu teamwork. Boleh? Begitu baca statement ni. Okay, next statement. PEO yang ketiga, capable to solve engineering problem innovatively, creatively, ethically through sustainable approach. Apa dia? Solve problem. Solve problem ni learning outcome nombor berapa? No critical thinking, problem solving nombor tiga. Setuju? Okay, lagi. Ethics. Keywordnya ialah ethic. Yang ini learning outcome yang mana? Nombor 6. Ada lagi tak keywordnya? Nampak macam tak ada lah. Remember yang 9 learning outcome tu je. Kita nak tengok dari aspek 9 tu. Okey, kita baca yang keempat. So far kita ada 1, 2, 4, 9, 5, 3, 6. Okey, so sekarang ni kita kata able to demonstrate entrepreneurship and recognize lifelong learning. Keyword kat sini ialah entrepreneurship. Yang ini learning outcome nombor berapa? 8. Okey, lagi lifelong learning. Lifelong learning ni learning outcome nombor 7. Jadi kalau kita tengok dekat sini, kesembilan-sembilan learning outcome tu ada di dalam 4 pernyataan. Maknanya sudah menepatilah garis panduan penulisan akademik tu. Garis panduan penulisan akademik kata PEO statement ini mesti merangkumi kesembilan-sembilan learning outcome. Jadi pernyataannya dah ada dah kat sini. Maknanya kalau dia jadi civil engineer, jadi civil engineer yang knowledgeable and technically competent. Cuma sekarang ni sesudah 6 tahun berlalu, DKC mengambil pendekatan yang agak berbeza sedikit sekarang, iaitu meletakkan key performance indicator-nya. Sebab
selepas melihat semula, menyemak semula, dia kata tidak semua di dalam program itu, dalam mana-mana cohort, semua-semua akan jadi civil engineer. Jadi EAC mengambil pendekatan meletakkan key performance indicator-nya. Contohnya, the faculty's engineering program shall produce civil engineers who are, kan, maknanya daripada aspek knowledgeable technical ini, 100% akan ada knowledgeable. Atau kita kata 95% daripadanya akan jadi civil engineer. Macam tu, dia letak nombor dulu. Atau 5, untuk menjadi civil engineer yang ada entrepreneurship skill ni 50%. Dia letakkan nombor. Kan? Untuk statement yang entrepreneurship and lifelong learning ini, 50% civil engineer akan ada skill ini. Dia letak dalam statement. Betulnya yang yang ini dia keluarkan lah. Shall produce civil engineer ini dia keluarkan dekat sini. Dia keluarkan macam ni. 90%. Berapa persen? Maknanya 100% civil engineer macam tu, who are knowledgeable. Kalau tak achieve, kan, dia maknanya tak achieve lah. Jadi perlu apa buat? Tapi kalau tak, macam dulu punya saya macam tak letak 100% tu ataupun 95%, susah nak measure. Susah nak, bukan susah nak measure. Kita cuma kata tak semua akan jadi civil engineer. Kan tak semua jadi civil engineer, mungkin dia boleh jadi ni. Jadi kenapa kita mesti mengharapkan semua jadi civil engineer? So nak justify tu susah. Itu pasal sekarang ni dia letakkan nombor supaya lebih mudah untuk kita tengok sama ada capai atau tidak. Okay, yang ni saya tak ajar lagi, kita ajar general. Sebab saya ajar bukan engineering program tadi, semua program. Nah, tapi disebabkan hari ni ajar engineers, dia kena letak cerita yang tu lah. Tapi benda ni perlu disepakati dalam majlis senat kan? Tak, yang ni untuk EAC. Produce. Oh, untuk produce lah. Boleh follow EAC nya. EAC kan? Follow EAC nya, EAC dah tetapkan lah. Tapi macam yang ni macam extra kan, kita letak 100%. This one tak, yang ni keperluan EAC. Macam ni macam PIA sama kan? Sama. Cuma kita tak letak lah. Memang tak letak, belum lagi EAC baru lagi buku. Oh baru kan? Baru lah. Okay. Baru tak silap saya, baru setahun. Kita pun tak lagi. Saya rasa dalam dia punya manual yang ke-6. Head up mana? Peringatan awal. Head up dulu. Alright, so kalau tak, kita akan buat yang lamanya style lah. Lamanya style seperti yang ini. Boleh ya? Tetapi yang lebih penting ialah macam mana nak baca statement tu. Macam mana nak baca statement itu, yang itu yang lebih penting. Dan satu, yang keduanya ialah untuk memastikan bahawa statement-statement itu sudah merangkumi ke-99 learning outcome. Yang itu perlu kita capai dalam pembacaan PEO. Okay, ini baru cara baca dulu, belum penting pun lagi, baru baca. Okay, tapi yang ini yang seronok baca, macam-macam lah. Dia punya aim, contohlah saya bagi contoh dululah yang ni contoh daripada yang saya tunjuk tu lah. Yang ni yang kita kata diploma in health science tu. Tengok dia punya program aim.
The aim of this course is to develop academic knowledge, skill, understanding of difficulties of the field to create professional attitude pertaining to mission of science is to make the world a better place to live in. Macam Michael Jackson. Macam apa? Heal the world, make the better place. Michael Jackson. Plagiarize Michael Jackson. Dan jadi apa statement ni, di mana yang learning outcome yang 9 tu aku tak boleh jumpa. Nampak? Kan? Yang itu kita kata macam mana nak menulis satu, nak baca statement tu sebenarnya satu. Kena tahu macam mana nak baca. Kan? Ini nak menulis seronok, tulis je cerpen kan? Tulis je. Seperti aku je nak tulis apa. Tapi yang itu yang kita perlu tahu bagaimana nak menulisnya. Ini caranya dah diletakkan dah. Baik, kita pergi ke muka surat yang keduanya. Muka ke surat kedua ni bercerita tentang program learning outcome. Sekali lagi, program learning outcome ini seperti juga dengan PEO mesti memperlihatkan kesembilan-sembilan learning outcome itu. Persoalan, ada orang tanya, kenapa PEO pun nak rangkumi 9, learning outcome pun ada 9? Pakai je lah PEO, PLO, PEO, PLO sama lah katanya. Kenapa mesti ada dua berbeza? Saya kata yang satu tu nak tengok selepas 5 tahun. Yang ini nak tengok immediately upon graduation. Tak kira lah, sama lah tu, bubur je lah satu. Saya jawab terusnya, garis panduan penulisan akademik suruh buat macam tu. Susah betul nak cakap dengan orang ketegak ni. Aduh, ketegak nak ngakuih. Kan? Tapi bukan orang sini lah, orang bawa-bawa belau-belau selatan. Orang utara baik. Baik. Program learning outcome ni kita kata nak cerita mesti ada 9 learning outcome. Jadi kita tengok kunci kata ni. Ada tak yang 9 itu? Baca yang pertama, acquire and apply knowledge. Nampak macam ada keyword knowledge kat sini. Jadi knowledge ini maknanya keywordnya ialah learning outcome yang pertama. Setuju? Jadi macam nampaknya PLO yang pertama ini kawan dengan learning outcome yang pertama. Macam tu ya. Jadi kita baca pula yang kedua. Yang kedua, PLO yang kedua kata demonstrate comprehensive technical expertise. Keywordnya dekat sini ialah technical. Jadi macam PLO nombor 2, kawannya LO nombor 2. Cantik aja dia susun ya. Agak-agaklah LO nombor 3, PLO nombor 3 ni kawannya dengan LO nombor 3 tak? Kita baca lah dia. Tengok katanya formula, formulate solution to engineering problem. Keywordnya ialah solution to problem, problem solving. Learning outcome yang mana ni? Learning outcome 3. Cantik aturnya. PLO nombor 3 kawan dengan LO nombor 3. Jadi rasa-rasa PLO dengan 4 kawan dengan LO 4 tak? Cuba tengok. Communication. Nombor 4 dengan 4. Nombor 5 teamwork. LO nombor 5. Nombor 6 ethics. LO nombor 6. Jadi macam cantiklah susun aturnya. Begitu maknanya kalau kita susun ini 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6. Ada orang tertegak, tak nak, saya punya nombor 1 leadership. Udahlah nanti mapping nombor 9 1. Nombor 2 8. Kan susah bacanya. Apalah nak ketegak sangat. Susun balik supaya yang nombor 1 knowledge, yang nombor 2 practical, nombor 3 critical thinking. Yang itu yang kita kata susun atur. Susun atur balik. Kenapa nak susun ini? Nak memudahkan MQA assessor baca. Dan yang keduanya untuk memudahkan kita faham. Untuk memudahkan kita memaham bahawa kita telah meletakkan kesembilan-sembilan learning outcome ada di dalam statement itu.
Yeah. Ha, baik. Yang itu membaca macam mana nak baca PLO statementnya. Ha. Boleh follow? Okey. Baik, kita pergi muka surat yang ketiga. Ha, barulah sampai macam mana nak map. Ni macam mana nak buat mappingnya. Baik, macam mana nak buat mapping? Kita dah baca keyword-keyword tadi kan? Baik, baca PO nombor 1. Keywordnya ialah knowledge. Setuju? Di mana perkataan knowledge tu appear di bawah? PO 1. Jadi PO 1 lawannya ialah PO 1. Alah besarlah sikit Haji tak nampak kecil benar. Oh, ha. Bubur besar sikit. Okey, boleh follow? Boleh. Ha. PO2 ialah technical. Dekat mana dia appear technical dekat bawah? 2. 2. 1. Ah, oh, janganlah, janganlah 1, 1. Ha. Setuju eh? Ha, okey. Okey, right. Di nombor 3 formulate solve problem. Dekat mana perkataan solve problem ada di bawah? Nombor 3. Wah, begini. Boleh follow? Seterusnya, PO nombor 4. Communicate. Dekat mana ada perkataan communicate di bawah? 2. PO 5? 2. Teams. In Teams, maknanya? Nombor 2. Nombor 6, ethics. Dekat mana ada appear ethics? Nombor 3. PO 7, lifelong learning. Dekat mana ada appear lifelong learning? 4. Oh, laju. Terrorist. Tengok jawapan. Jawapan ada ya? Ha, dia bagi siap dah jawapan tu. Dia tak ada marking scheme. Walaupun ha, saya bagi semua ada marking scheme. Self motivate, enhance entrepreneurship skill. Nombor? 4. Dan last kali leadership. Leadership nombor? Ha, begini cara nak buat mapping. Oh. Oh, senang aja. Ha, Haji nanti balik susah. Tak ada, senang je. Ya? Yang paling penting ialah pemahaman keyword. Baik. Kalaulah beginilah ceritanya, muka surat seterusnya saya bagi 10 saat aja. 9, 8, 7, 6, 4 sikit, 5, 4, 3. Lepas tu dah siap dah. Okey, faham. Lepas tu dah siap dah. Dah siap tu maknanya jawapan dia apa? Step ladder lah. Maknanya turun terus saja. Itu pasal jawapannya saya bagi 10 saat je. Patut tengok je tau lah jawapan. Itu cara mappingnya. Tak ada lah jadi macam orang yang tertegang tu nombor 9. Kita kena baca pula. Oh 9, dia jawab 1 lah. Yang itu yang jadi mapping tuntang-tuntang-tuntang pergi. Susah baca. Ya? NQA bila dia dah rasa susah bila baca, yang lain pun dia anggap susah ni. Jadi yang ni yang civil ke? Ya. Tapi bukan ke, dan ni jenis semua 12? Kalau 12 tambah 12. Tak, maksudnya yang ni disarankan biarlah mudahkan 9-9. Senang. Ada yang bubur 11, ada yang bubur 12. Tak ada masalah. Sebab yang ni, sebab ni CB punya tu Haji ambil pada CB awak 9 lagi kan? Lama. Oh, lamanya. Penambahbaikan. Tapi pada saya lah, kalau nak bubur 11 ke 12 ke, it doesn't matter. As long as you measure. As long as you measure. Eh? Boleh eh? Boleh. Okay. Oh, dia dah panas je. Tadi pelan. Takut pula saya ni. Ayolah menang-menang ya. Kan? Tapi saya puji lah tuan-tuan perempuan datang hari Ahad dengan Sabtu. Dahsyat. Bukan senang nak buat bengkel hari Sabtu dengan Ahad ni.
Kan? Besok dah nak kerja lah pula. Saya duk pening kepala ni, besok ada kelas ni. Baik, kita buat yang ketiga. Ah, yang ni. Okay. Perhatian eh. Kita buat yang ni sama-samalah. Kita buat sama-sama. Baik, permintaan ni ialah boleh tak salah seorang daripada Prof dengan Doktor buka Bloom's Taxonomy Indicator. Minta salah seorang buka Bloom's Taxonomy Indicator. Buka. Buka dah eh. Doktor Hafiz buka eh. Okey, yang lain kita buat yang ini. Kita buat sama-sama eh. Kita berpandukan kepada apa yang Dr. Hafiz key in nanti. Okey, baik. Kita baca kenyataan yang pertama. Yang ini case ini ada kursus ini namanya Manufacturing and Operation Analysis. Scenarionya ialah kursus ini adalah pada tahap tahun 4. Kursus tahun 4. Boleh follow eh? Kursus tahun 4. Maknanya level degree dah ni, level 6. Level 6 tinggi. Eh? Level 6 tinggi. Tak ada basic-basic dah, tak ada. Tak main. Ini semua advance eh? Boleh follow? That is the scenario. Baik, dia ada 3 saja course learning outcome-nya. Mari kita baca sama-sama. Propose solution to manufacturing operation problem. Yang keduanya, organize in group to study and present. Explain the main concept. Yang ketiga, baik, kita baca statement yang pertama. Dalam kurungan tu ada kurungan kan? Yang dalam kurungan tu nanti kita akan meletakkan Bloom's levelnya dan juga learning outcome-nya. Kita buat sama-sama. Baik, yang pertama keywordnya dekat situ ialah propose. Dr. Hafiz tolong type propose ni. Apa jawapan yang akan dapat? C5 A3 A3 A5 A5 Habis tak? Habis lah. Tak ada ah? P tak ada ah? Bismillah. 7 eh? Okay, baik. Sekarang ni dia kata C5. C5 itu saja, kognitif 5. Itu je yang ada. 5 tu lah yang kita pilih. Maknanya memang pada paras sintesis tinggi ni, yeah, propose ni, yang itu, dan kita akan buat assessment pada tahap itu. Itu pasal dia kata propose solution. A3 atau A5, kalau A3 tu ialah valuing, setuju? A5 ialah complex, apa ceritanya? A5 organizing values, betul? Yang kelima ialah A5 ialah organizing values. Dekat sini A5 ke A3? Ini satu nak pilih, A3 ke A5? A5, kenapa A5? Itulah dia, Analytical methods. That is the condition. Itu dia kata analytical method yang menyebabkan dia bukan setakat valuing, tetapi dia lebih kepada internalizing. Kan, lebih kepada yang itu. A5 internalizing ke organizing values? Internalizing values. Nombor 4 baru organizing values. So yang ni internalizing values. Dia kena faham value itu dulu, internalize kan, baru dia boleh buat analytical method. Yeah? Boleh follow? Right. So kita padam A3. A3 tak pakai. Yang kita nak A5 sekarang ni. C5, A5. But habis dah ke? Belum. Belumnya sebab kita kata kita nak tahu learning outcome yang mana ni. Rasa-rasa antara 9 learning outcome tu, yang mana learning outcome yang dia akan buat ni? Learning outcome yang mana? Solve problem, iaitu learning outcome nombor 2. Tiga. So PLO nombor 3. Boleh eh? Okay. Ada lagi tak learning outcome dia? Analytical method, critical thinking lah tu.
Ada lagi tak? Tak ada. Ada ada teamwork tak? Tak ada. Communication? Tak ada. Tak ada kan? Eh?